15 kluster baru dilaporkan semalam jadikan kluster aktif terkini berjumlah 766 kluster. 11 daripadanya kluster tempat kerja dan 3 kluster komuniti manakala 1 kluster pendidikan tinggi. 11 kluster tempat kerja melibatkan Selangor, Sabah, Johor, Kuala Lumpur, Melaka dan Kelantan. 3 kluster komuniti dikenal pasti di Sarawak dan Sabah. Sementara itu, kluster melibatkan pendidikan tinggi di Kubang Pasu, Kedah. Jumlah kluster yang telah tamat adalah 1,711 kluster. Dalam pada itu, Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah menerusi kenyataan media terbarunya menegaskan orang ramai termasuk individu yang telah menerima vaksin COVID-19 perlu terus mematuhi saranan serta nasihat kesihatan. Kementerian Kesihatan Malaysia akan terus memantau perkembangan kejadian jangkitan dalam negara dan juga luar negara melalui maklumat yang diperolehi daripada pihak WHO.